좋아! 에, 노래 또 나! 헙, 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 에오! 윈뽀! 오케이, 피벗 알아! 보메로? 아.
Inilah persembahan Dewan Melayu Sarawak daripada kami. Kita khas untuk kita. Kami menyusul
kasih dari Pemda. Jangan layu-layuan, intai kami antara nampak. Esok jangan rindu-rinduan. Anak Cina pasang luka, luka dipasang di Tanjung Jati. Di dalam hati tidak ku lupa, sebagai rambut bersimpul mati. Batang selasih permainan budak, daun selasih dimakan kuda. Bercerai kasih talak tiada. 1000 tahun kembali juga. Burung merpati terbang 1000 hinggap seekor di tengah laman. Hendak mati di hujung kubur, hendak berkubur di tapak tangan. Kalau tuan mudik ke hulu, carikan saya bunga kemboja. Kalau tuan mati dahulu, nantikan saya di pintu syurga. I love you. I love you. I love you. I love you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.